Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis dan membaca sambil menggambar. Belajar 7 sayuran yang berwarna kuning. P A P R I K A paprika. P A P R I K A paprika. W O R T E L wortel. W O R T E L wortel. L O B A K lobak. L O B A K lobak. L A B U labu. L A B U labu. K E N T A N G kentang. K E N T A N G kentang. J A G U N G jagung. J A G U N G jagung. B A W A N G B O M B O Y bawang bombay. B A W A N G B O M B A Y bawang bombay.